Kelab penyokong bola sepak Terengganu FC meletakkan harapan yang tinggi supaya kemelut antara pihak pengurusan Terengganu Football Club TFC sendirian Berhad dengan jurulatih Nafuzi Zain tidak berpanjangan. Mereka juga turut mengharapkan kedua-dua pihak dapat segera berdamai demi pasukan, lebih-lebih lagi skuad penyu kini berada di landasan terbaik untuk mengulangi pencapaian mara ke pentas final Piala Malaysia sebagaimana musim 2018. Presiden kelab berkenaan, Mohamad Isa C. Arifin berkata, jika kedua-dua pihak berkenaan terus bercakaran, yang ruginya adalah pasukan yang kini bakal mengharungi perlawanan separuh akhir pertama pada malam ini dan separuh akhir kedua pada 21 November di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin di Gong Badak. Buang yang keruh, ambil yang jernih, kedua-dua pihak perlu berdamai demi pasukan, apatah lagi skuad TFC bakal mengharungi perlawanan penting untuk menentukan tiket ke final. Terdahulu Nafuzi meluahkan nada kecewa dan terkilan secara terbuka kepada pihak pengurusan yang didakwanya tidak profesional, terutama berhubung penyerahan surat lanjutan tawaran kontrak musim depan yang diserahkan oleh Kidman di Padang dan bukannya di pejabat. Selepas reputasinya tercela dengan dakwaan yang dilontarkan oleh jurulatih kelahiran Kelantan itu, pihak pengurusan TFC sendirian Berhad tampil membela diri selain meluahkan kekecewaan terhadap pegawainya itu. Semalam jurulatih berusia 44 tahun itu sudah mengucapkan selamat tinggal kepada pasukan selepas menolak tawaran lanjutan kontrak musim depan yang ditawarkan pihak pengurusan. Bagaimanapun beliau tidak direhatkan, sebaliknya diberi tanggungjawab untuk menamatkan saingan Piala Malaysia musim ini.